tutte tu che la vuoi in realtà sotto tutta vaina urda per கைனது போந்துற ஒண்ணு ஃபர்ஸ்ட் ஃபர்ஸ்ட் கைக்கு வந்துரும் பை கள்ள பூர்ணிதா கை நான் நின்னா ஏ டைட்டமா கொஞ்சம் டும்பு இத வாடா Limberasa. Malah guest by there ras. Saya mana punya benda itu tini re rasam kula. Kira kira kau mau? Kau pun baca ini rice re. Ini cabar udah merah. Nenggal lah curu letean tu, ini cabar aduh. Letea puru follow ah. Basa basa mai pujau na. Cutu tuan lah. Murat tu. Tengah tengah tengah. Cawuli niir, padung leh, clean aja. Minta clean mantan aga kulit tam sabar apa bunu, padam gaya clean aja tik bunu. Kailuan. Numalanai. Nir bar dia. Atel lah sekarang baru tu leh, yang kele kal sekarang baru tu, al tu nolah. Main kat leh. Ini mana bodoh, macam apa, macam lekar. Kalau. Rasam gula. Ini pada yang bakar lagi. Ini cedek betul saja. Mana terpakai? Jawab apa dah? Ini telah darah deh. Tanah, titip bersih, tanah bersih. Macam, yang kerja apa? Yang unduh apa? Unyu unyu unde kan salah orang. Diri kelir. Iya. Unda marah. Unyu unde tak boleh. Ini kat dua unde pon. Mal tu mal na awal. Yang kelu unde mal puna ini late atun. Do kat telah dapat isaran untuk le unde mal tu. Weather ta. Ini ugrapi, ini bugri, amitai. Mil tu cuman tu. Mien tu, le undal tu tu. Hello, nak.
Raja nilai itu kata landi. Bari porla tu mati, bari shoka tu, taste tu. Engkau mati malu tu ni, totta tu pair, plastik packet tu pair tu, engkau ur tu pair. Dipper tu, konat tu malu tu. Orang bari taste tu. Ur tu pair tu orang try on play, super abu. Rasam gula. Ada tu. Engkau malu tak kat Thailand? Tiada tu lah tu le. Item. Baru super, ada bayi tu. Ini hari baru. Taste apa? Encah tu, John era. Baik dah. Encah tu deh. Nenggal sister, isati bayi tu. Nana join apa? Next put dogu ora. Isati orang ye, orang lepada ini. Poi poi na isati tawari. Panjang ta, ane bati. Teri isati orang kena make di batu dah. Encah. Ama, encah tu deh. Baik tu kat. Baik tu kat. Ini tamat tu hari yang begini. Tiada tu lah mata jawan ni. Bari shoka tu, card tu leh, suttal card, engla kadangi malay, tu card.